Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V pagi ini berangkat mencemar duli menghadiri sambutan Hari Kebangsaan 2018 di Dataran Putrajaya, Presin 3. Turut hadir Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Asmah Muhammad Ali, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Aizah Wad Ismail, Barisan Menteri Kabinet, Pegawai Kerajaan dan pemimpin parti politik. Kira-kira 300,000 orang hadir pada sambutan Hari Kebangsaan kali ini dengan tema Sayangi Malaysiaku yang diadakan di Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan selepas 13 tahun. Sebelum ini, sambutan Hari Kebangsaan diadakan di Putrajaya sebanyak 2 kali, iaitu pada 2003 dan 2005. Sebenarnya sambutan kali ini, kontinjen perorakan memabitkan 12,714 orang, 25 ekor anjing, 60 ekor kuda, 251 aset darat dan 54 aset udara milik Polis Diraja Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia dan agensi lain. Kontinjen berarak di sepanjang persiaran perdana sejauh 32 km bermula kira-kira jam 8 pagi. Sementara itu, orang ramai belum menjadi kawasan itu sejak jam 5.30 pagi tadi bagi memeriahkan sambutan itu.